Okay, Assalamualaikum and a very good morning. So today we are going to continue chapter 8, measure of dispersion for ungrouped data. So previously you already learned on how to calculate range, interquartile range, variance, standard deviation, is it? Variance, standard deviation, you already learned. And we also learned on how to make a dot plot and also a stem and leaf, is it? Stem and leaf, dot plot, interquartile range, standard deviation and variance. So continue, we are going to learn on how to construct a box plot for a set of ungrouped data. Okay, so other than stem and leaf plot and also dot plot, we also can use box plot, okay, in order to show the dispersion, taburan data. Okay, so in order for you to make a box plot, okay, you need 5 things. Five value, which is minimum value, first quartile, median, third quartile, and also maximum value. So 5 value. So you have the first type of box plot, second type of box plot, and third type of box plot. Okay, so for the first type of box plot, as you can see, the median is in the center. Okay, the second type, the median is slightly to the left. Okay, and the third type, the median slightly to the right. Okay, so how do you construct a box plot? Okay, so it is given a data for the marks obtained by 15 people in a Chinese language test, starting from 35 until 75. So what you have to do is, firstly, you need to determine this 5 value. Okay, so starting from the minimum value. Minimum means that value yang paling rendah, which is 35. Okay, and then maximum value, which is 75. Okay, minimum, maximum. Okay, so first quartile. Okay, you already learned on how to determine the first quartile. Okay, firstly, how do you determine is wrote down all the list like this. Okay, it's already written down. Okay, so first awak kena cari median dulu. Okay, sebelum cari first quartile dan juga third quartile, you need to find median. Okay, cara nak cari median adalah potong kiri, potong kanan, potong kiri, potong kanan, potong kiri, potong kanan, potong kiri, potong kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan. Okay, so the one that left is 57. Okay, so maksudnya 57 adalah median. Okay, so sekarang you dah tahu median. Okay, median you dah tahu. So sekarang apa you can cari adalah first quartile. So this one until this one, 35 until 53 adalah kawasan first quartile. Kawasan. Okay. Starting from 62 until 75 adalah kawasan untuk second quartile. Okay. So cara untuk determine pula first quartile dan juga third quartile adalah sama juga cara dia, potong kiri kanan. Cumanya awak kena tengok dekat kawasan dia sahaja. Okay, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan. Okay, the one that left is 45. 45 adalah first quartile. Sama juga. Awak kena tengok kawasan ni sahaja. Kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan. So 68 adalah second quartile. Seperti yang ditulis kat sini. Okay. Okay, so lepas you dah dapat 5 value itu, you kena lukis box plot. Okay. In order for you to make a box plot, firstly, you kena ada axis. Okay. Hanya satu axis, iaitu axis X. Okay, paksi X. Okay, so you kena buatlah dia punya nilai. So
So starting daripada 35 sampai 75, you boleh buat lah 35, 40, 45, 50, 55, 60 and so on. Okay, lepas tu you boleh plot. Okay, bila you dah tulis axis second tu, okay, plot minimum value kat mana? Okay, 35. Okay, plot 35. Okay, lepas tu 45. Okay, plot 45. Plot je dulu titik di mana? 57, 68, 75. Okay, lepas tu untuk titik daripada first quartile, median dan juga third quartile, first quartile dan juga third quartile dan juga median, awak kena buat garisan macam ni. Okay, untuk first, median dan third quartile sahaja. Dan awak tarik. Okay, buat macam di block box je. Okay, so garisan median akan berada di tengah-tengah. Okay, lepas tu awak just sambung je minimum value sampai Q1 dan juga Q3 sampai maximum value. So dah siap lah awak punya box plot. So daripada Q1 sampai Q3 yang ini adalah interquartile range. Okay. Okay, example 12. So dia bagi box plot A dan juga box plot B. So dia suruh awak cari median untuk yang cari median. Okay, untuk box A, median mestilah garisan dekat tengah-tengah antara kotak, iaitu 52, 54, 56, 58, 60. So satu kotak 2. So 52. First quartile adalah depan sekali, garisan permulaan kotak, iaitu 35. Third quartile adalah penghujung kotak, iaitu 64. So interquartile range adalah yang ini. Interquartile range formula dia Q3 tolak Q1 kan. So maksudnya ni berapa? Q3 adalah 64, Q1 adalah 35. So awak boleh tolak 64 tolak 35, awak akan dapat 29. So minimum value adalah yang kat depan sekali ni, iaitu 18. Maximum value adalah 80. Range adalah highest tolak lowest, iaitu 80 tolak 18. Maksimum tolak minimum. Okay, so awak boleh buat B sama juga. Okay, 8.2C awak boleh cuba buat nombor 2. Okay, what is the effect of data change on dispersion? Okay, contoh kan, awak ada satu set data. Okay, yang macam 2, 3, 7, 9, 12, 15, 17. Apa-apalah, ini contoh. So the data change. Okay, ada perubahan yang berlaku kepada data ni. Each data is added or subtracted by constant uniformly. Okay, contoh. The data is added by 2. So maksudnya data awak semua akan berubah jadi 2 tambah 2, 4. 3 tambah 2, 5. 7 tambah 2, 9. 9 tambah 2, 11. 13. 17, 19. So ini new data awak lepas dah add by 2. Okay, itu maksud dia. Each data is added ataupun ditolak by a constant uniformly. Bila add, semua data awak kena tambah. Contoh added by 2 maksudnya semua nombor dalam set tu awak kena tambah dengan 2. Ataupun subtract by 3, so semua nombor dalam data tu awak kena tolak dengan 3. Okay, so sekarang kita nak tahu apa efek yang akan berlaku kepada mean bila data tu berubah, bila ditambah ataupun ditolak. Apa akan jadi dengan mean, standard deviation, apa akan jadi dengan variance, dengan range, dengan interquartile range. Nak tahu apa akan jadi. Okay, so selain daripada tambah tolak, boleh juga bila setiap data tu kita multiply or divided. Okay, and then C, the existence of outlier or extreme value. Okay, contoh ini data awak kan. Ni data. Outlier tu maksudnya apa? Nombor yang sangat besar. Tiba-tiba ada nombor yang sangat besar dalam data tu. Okay, contoh nombor awak 2, 3, 7, 9, 12, 15, 17. Okay, the existence maksudnya ditambahkan contoh 40. Okay, 40 adalah outlier. So kita nak tahu dengan hadirnya 40 tu, what will happen to the mean, range, standard deviation and so on. Okay. D, certain value are removed from the set or added into the set. Okay, contoh yang cikgu highlight warna orange ni. Okay, contoh certain value are removed or added. Okay, contoh dia kata the value of 3
is removed from the set. So akan tinggal 2, 7, 9, 12, 15, 17. So kita nak tahu apa akan jadi bila 3 tu dah keluar. Okay. Okay, so sekarang kita akan tengok. Okay. Okay. Awak kena tahu bila data dia ditambah ataupun ditolak, yang cikgu cakap macam added by 2 or subtract by 2. Okay. There is no change. Okay, tak ada perubahan berlaku. Bila tambah atau tolak kepada data, tak akan ada perubahan. Okay, so first awak kena ingat add or minus number on data. No change. Okay, nothing is changed. Okay, no changing, no change. Okay, tapi bila awak darab, awak akan ada perubahan. Okay, contohlah. Okay, bila darab ataupun bahagi. Okay, tengok sini. Okay, when each value of a set of data is multiplied by constant K. Okay, contoh. Mana ya? Ada contoh kat sini. Okay, tak apa. Awak tengok dulu formula tu kat bawah-bawah, nanti kita tunjuk contoh. So, new range bila multiply by a constant K. Contoh, ada nombor dalam set tu kan. So, dia kata each the data is multiplied by 2. Okay, semua data tu akan jadi 2. Contohlah 2, 7, 9, 12, 14. So, the data is multiplied by 2. So, yang baru adalah 4, 14, 18, 24, 28. Ni yang baru. So, range adalah besar tolak kecil. 14 tolak 2 adalah 12. Okay, 28 tolak 4, 24. Okay. New range adalah add by 2 kan. Add pula, sorry. Multiply by 2. Ni range. Okay. So, new range equal to K darab original range. K tu adalah yang kita darab tadi. So, new range adalah K darab original range. K adalah tadi kita buat multiply by 2 darab original range adalah 12. So, kita akan dapat new range 24. Betul tak? Kita kira tadi 24. Highest tolak lowest. Okay, so kita akan dapat 24. So, sama juga awak kena guna formula tu. Bila new interquartile range, K darab dengan original interquartile range. Interquartile range adalah Q1 tolak Q3. So, awak darab dengan K. K tu maksudnya contoh multiply by 2, darablah dengan 2. New standard deviation, K darab original standard deviation. So, new variance. Variance kan di kuasa 2 kan. Variance kan macam ni kan. So, K squared darab original variance. Okay. So, sama juga bila bahagi. Kalau multiplication, kita constant tu kita darabkan dengan original punya value. Tapi, kalau bahagi, original bahagi dengan K. Original bahagi yang constant yang divided tu. Contoh, divided by, the data is divided by 2. So, original bahagi 2. New interquartile range pun, original interquartile divided by K. Original standard deviation divided by K. Kalau variance, kena bahagi dengan K kuasa 2. Sebabnya, variance adalah kuasa 2. Okay. Nanti kita tengok contoh. What are the effect on the measure of dispersion when an outlier is added? Okay. Outlier is added or removed from the set. Okay. Outlier tu nombor yang sangat besar kan. So, range will change dramatically. Sebabnya, nombor yang besar, bila kita ubah, kita buang ataupun tambah. Sebab range tu kan, contoh macam 2, 7, 9, 12, 14 kan. Asalnya range tu 12. Tapi disebabkan hadirnya 40 tu, range dia jadi 40 tolak 2, dia akan jadi 38 range baru. So, maksudnya, the range will change dramatically. Okay, dramatically sangat hebat lah. When outlier is added or removed. Okay. So, interquartile range pula
Okay, interquartile range, dia less affected. Less affected whenever outlier is added or removed. Okay, variance and standard deviation. Variance and standard deviation will increase. Nilai variance dan juga standard deviation akan increase bila outlier is added. Okay, bila outlier, satu nombor yang ekstrim, macam contoh nombor 40 tadi tu, kita letak variance dan juga standard deviation akan meningkat nilai dia. Okay, if the difference between the new value of the data and the mean is small, then the new standard deviation will be smaller and vice versa. If the difference between the new value of the data and the mean is small, then the new standard deviation will be smaller and vice versa. Okay, tak apa, kejap. If the difference between the value that is removed and the mean is small, then the new standard deviation will be larger and vice versa. Okay, bila hasil tolak antara nilai baru dan juga mean tu adalah kecil, maka standard deviation dia pun akan jadi kecil. Okay, bila hasil perbezaan dia kecil, standard deviation pun akan jadi kecil. Dan juga bila value yang dibuang tu adalah kecil, then standard deviation will be larger and vice versa. Okay, kita akan tengok sekarang. Okay, contoh. Ni dia guna dot plot Ni dia adding or subtracting. Kan tadi kita tahu kalau value tu kita add or subtract, takkan ada perubahan apa-apa. Okay, contoh ini. Range dia paling kecil 8, paling besar 15. Okay, so ditambah dengan 2 setiap data tu. Maksudnya 8 tambah 2 akan jadi 10. 9 tambah 2 jadi 11. 10 tambah 2, 12. Okay, so and so on. So range, first kali range 15 tolak 8, awak akan dapat 7. Dekat sini 17 tolak 10 pun awak akan dapat 7. Range tak berubah. Okay, so awak kena ingat bila tambah atau tolak tak ada perubahan berlaku. Okay, ini pula multiplying ataupun dividing. Okay, asalnya 1, 2, 3, 4, 5 sahaja. Lepas tu dia multiply by 2. So bila multiply by 2, 1 multiply 2 akan dapat 2. 2 multiply 2, 4. 3 multiply 2, 6. Okay, and so on. Okay, so lepas tu range. Asal range 5 tolak 1. 5 tolak 1 dapat 4. Okay, so sekarang range kita 10 tolak 2. Kita akan dapat 8. Ingat tak cikgu cakap? Kalau range K darab original range. K adalah 2 kan? Darab original range adalah 4. 2 darab 4 awak akan dapat 8. Ni, betul kan 8? So, ini formula dia. New range adalah K yang kita darab tu adalah 2. Darab original range 4. So, akan dapat 8. Okay. When the value is added or removed is an outlier. Outlier tu nilai yang sangat besar. Okay, contoh. Nombor dalam data ni adalah 1, 2, 3, 4, 5 sahaja. Tiba-tiba datang nombor 9. Outlier 9. So, asalnya range adalah 5 tolak 1. Iaitu 4. Tapi bila outlier ni datang, yang paling besar sekarang adalah 9 tolak 1 akan jadi 8. Okay. So, sekarang dia punya range become larger. Okay. Bila outlier added, the range will become larger. Okay. So next, given set of data 4, 6, 7, 7, 9, 11, 12, 12, calculate the standard deviation of the set of data. Hence, calculate the new standard deviation when 4 is removed, 7 is added, 18 is added. Okay. Bila nombor baru ataupun nombor baru ditambah ataupun nombor baru dibuang, awak kena kira balik. Awak kena kira balik mean, awak kena kira balik standard deviation. Okay. So, first sekali awak kena kira yang original. Okay, ni yang original. Kira standard deviation. Yang original. Okay, variance. Ini formula standard deviation sebab dia ada square root. Okay, so formula adalah square root sum of x square
data ni, setiap data ni kita kuasa 2 kan, lepas tu tambah divided by n minus x bar square, iaitu min. Okay. So min adalah, formula min pula x bar divided by n. X bar pula. Formula min adalah tambah semua tu, sum of x divided by n. Okay. So min adalah 4 tambah, ini original. Ini original. 4 tambah 6 tambah 7 bla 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 sampai 12 divided by 8. Sebab ada 8 nombor. So awak dapat min 8.5. So standard deviation buat balik macam tadi, awak dapat 2.784. Okay, so untuk A, new min bila 4 tu dibuang. Okay, 4 dah buang. So awak start dengan 6. 6 tambah 7 tambah 7 tambah 9 tambah 12 tambah 12 bahagi dengan 7. Pastikan bahagi 7 sebab kita dah buang asalnya 8. Bila kita dah buang satu nombor kita hanya ada 7 yang tinggal. So 9.143. So buat yang sama juga untuk new standard deviation 2.356 awak dapat. Okay, jom kita compare. Okay, so bila a number is removed, when the value has a great, okay. Bila a number is removed, min dia akan jadi lebih besar. Tadi dia bagi tahu tak kat atas ni? Tak ada. Okay, tak apa. Okay, bila satu nombor tu dibuang, so purata dia akan jadi lebih besar. Okay, purata akan lebih besar. Sebabnya contohlah, awak ada satu kek dalam satu kelas. Okay, bila awak contoh dalam kelas awak dapat satu kek, and then awak kena share dengan 10 kawan awak. Okay, antara awak share dengan 10 kawan awak ataupun awak share dengan 5 orang kawan awak, yang mana awak dapat portion lagi besar? Mestilah bila awak bahagi dengan 5 orang kan. So sama juga, bila awak bahagi lebih sikit, so nombor tu akan jadi lebih besar. Okay, so bila sesuatu nombor dibuang, purata baru akan jadi lebih besar. Dan standard deviation dia akan jadi lebih kecil. Okay, when the value has a greater difference from the mean is removed, then the new standard deviation will be smaller. Okay, apa maksud dia adalah, kita buang nombor apa tadi? 4 kan? Kita buang nombor 4. Okay, when the value that has greater difference from mean. Okay, mean dia adalah 8.5. Kita buang nombor 4. When the value has a greater difference from the mean. Okay, awak tengok 8.5 dengan 4. Okay, 8.5 adalah mean dia. Awak kena bandingkan 8.5 dengan 4. Beza 8.5 dan 4 tu banyak kan. Okay, maksudnya jarak dia jauh lebih daripada 4 nombor. So bila ada difference yang besar antara nombor yang dibuang dan juga purata, new standard deviation akan jadi lebih kecil. Okay, contohlah nombor yang dibuang adalah 7. Okay, standard deviation dia akan jadi lebih besar. Kalau nak dibandingkan, kalau kita buang 4 dengan buang 7, standard deviation bila buang 7 lebih besar berbanding dengan standard deviation bila kita buang 4. Okay, yang ini tadi. If the difference between the new value of the data and the mean is small. Okay, nampak tak? Bila, okay, ini kalau add. Ni kalau add, ni kalau remove. Tadi dia remove kan. Bila, if the difference between the value that is removed and the mean is small, bila value yang kita buang dan juga value yang mean tu adalah kecil. Okay, maksudnya 7, contoh 7 dengan 8.5. Okay, so standard deviation dia akan jadi lebih besar. Contoh, kita buang 7, tapi mean dia adalah 8.5. So standard deviation dia akan jadi lebih besar banding dengan bila awak buang 4, mean dia adalah 8.5. So standard deviation awak akan jadi lebih kecil. Okay,
Okay. So yang kedua, 7 is added. Okay, bila 7 is added, awak tambahlah lagi satu nombor kat sini, 7. So, asalnya ada 8 nombor kan. So, sekarang kita akan bahagi dengan 9. Okay, so awak tengok tak, nampak tak purata dia dah jadi lebih kecil. Sebabnya awak kena bahagi dengan lagi banyak nombor. Okay, so dia lebih kecil. Asalnya 8.5. Sekarang dia jadi 8.33. Okay, lepas tu new standard deviation sama juga. Awak bahagi dengan 9. Jangan lupa tambah 7 ni. So, sekarang 7 ada 3. 7. So, when the value, okay, awak bandingkan 2.784 dengan 2.668, dia jadi lebih kecil. When the value that is close to the mean is added, okay, value baru yang dia tambah adalah 7. Mean dia adalah 8.7 dan mean dia adalah 8.5. So, nilai standard deviation 7 dengan 8.5 kan tak jauh kan? Sebab itulah standard deviation dia akan jadi smaller. Okay, yang ini. Bila add dengan ni. Okay, bila nilai antara new value dengan mean tu kecil, standard deviation dia pun akan kecil. Antara 7 dengan 8.5 tu kan kecil nilai dia, sebab itulah standard deviation dia pun jadi lebih kecil. 2.784 dengan 2.668 bandingkan. Okay, C ni pun awak boleh buat sendiri, okay. So, 8.2D awak boleh buat nombor 4 dengan nombor 3. So, how do you compare and interpret 2 or more sets of ungrouped data based on the appropriate measure of dispersion? Okay, so example 14. So, dia bagi time, hours, time taken by 20 employees in factories to complete a job. So, ada dua jenis factory A dan juga factory B. Okay, calculate the mean and the standard deviation for the time taken to complete the job. Okay, first sekali, awak kena kira lah. Awak kena asingkan. Buat ni satu, lepas tu buat time dengan factory A satu, factory B asing-asing. Buat factory A, factory B. So, mean adalah cara nak kira mean purata darab ni frekuensi Ingat ini frekuensi. Frekuensi. So, cara nak kira mean bila ada frekuensi adalah X, Fx, sum of Fx. Sum of frekuensi darab dengan X ni X. Sum of frekuensi darab dengan X bahagi dengan sum of frekuensi. Okay, tolak. Ini nak kira mean. Okay, kira mean. Sum of frekuensi darab X bahagi dengan sum of frekuensi. So, F darab X untuk factory A. 5 darab 3, 15. Tambah dengan 6 darab 2, 12. Tambah dengan 7 darab 9, 18. Bla bla bla. Lepas tu bahagi dengan total frekuensi untuk factory A. Tambah semua ni. So, dapatlah mean dia 7.1. So, standard deviation pula Fx square. Okay, bahagi sum of X tolak X bar square. Square root untuk standard deviation. Okay. So awak boleh buat 5 Fx square. X tu yang kuasa 2. So, 5 square darab 3. 25 kali 3. 5 square darab 3. Tambah 6 kuasa 2 darab 2. Tambah 7 kuasa 2 darab 9. Tambah 8 kuasa 2 darab 2. Tambah 9 kuasa 2 darab 4. Bahagi dengan total frekuensi 3 tambah 2 tambah 9 tambah 2 tambah 4. Tolak dengan mean 7.1 kuasa 2. So, awak dapat 1.261. So, sama juga awak buat untuk factory B. Lepas tu, apa dia suruh buat? Hence, determine which factory employee are more efficient. Okay, untuk nak bandingkan efficient ataupun lebih konsisten buat kerja ataupun lebih efficient, standard deviation mesti kena kecil. Standard deviation yang lebih kecil melambangkan lebih efisien, lebih konsisten, lebih bagus. Okay, so yang lebih kecil adalah 1.044, iaitu factory B. So, therefore, employee in factory B are more efficient. Okay, 8.2A boleh cuba buat nombor 1. Okay, example 15 pun sama juga. Okay, example 15. The table below shows the
information of the masses of two group. Okay, dia bagi group A ada 18 pelajar, mean dia 52, variance dia 2.5. Group B ada 12 pelajar, mean 56, variance 1.8. So all the peoples from group A and group B are combined. Determine the standard deviation of the mass of the combined group of peoples. Okay, so dia nak combine kan group A dengan group B. Okay, so first sekali awak boleh kira mean number of people. Okay. Okay, awak tengok dekat sini group A, X bar sama dengan sum of X divided by L. Okay, example ni cikgu nak awak buat sendiri, awak cuba buat sendiri. Dia faham kan implementing the strategy ni. Macam mana dia buat. Yang ini dia pakai balik formula sum of X divided by betul lah, sum of X untuk cari X bar. Okay, cuba guna balik benda formula tu, dan dia guna juga formula standard deviation. Okay, dan juga variance. Cuba tengok balik macam mana cara dia buat dekat implementing strategy ni. Okay. Okay. So, untuk comprehensive practice, teacher nak awak buat nombor 4. Nombor 7. Dan juga nombor 8. Okay. Itu sahaja. Okay, itu sahaja. Okay, so the end of this topic. Okay, so kita revise sikit. So data, ada 3 cara untuk awak represent data awak. First, stem and leaf. Ingat tak stem? Puluh. Ini semua nombor puluh. Ini adalah nombor SAR. Awak kena kategorikan nombor puluh semua duduk dekat kotak yang sama. Okay, 20. Contoh ini maksudnya 20, 21, 23, 24. Dan jangan lupa kena tulis key. 2 palang 1 means 21. Okay, lepas tu dot plot. Okay, dot plot. Contoh 1 tu ada 4 nombor. So, awak tandakan dekat 1 tu 4 nombor. Okay. So, box plot mesti kena ada 5 value. 5 jenis value. Minimum, first quartile, median, third quartile, dan juga maximum value. Okay, so range formula dia adalah largest tolak smallest value. So quartile ada 2 jenis, Q1 dan juga Q3. Interquartile range formula dia adalah Q3 tolak Q1. So ini adalah formula variance, tapi yang kita duduk guna, yang cikgu suka awak guna adalah ini dan juga ini. Sama juga standard deviation pun cikgu suka awak guna yang ini dan juga guna yang ini. Okay. So itu sahaja untuk topik hari ni. Okay, cikgu harap awak boleh faham, dan kalau tak faham apa-apa, awak boleh berhubung dengan cikgu ya. Okay, so itu sahaja. Assalamualaikum. Terima kasih.